Selepas 2 tahun tidak dapat meraikan sambutan bulan kebangsaan disebabkan COVID-19. Untuk kali ini, pasti berbeza apabila acara ini sudah boleh diadakan. Persatuan Santai Anak Utara antaranya tidak melepaskan peluang untuk mengadakan sambutan bulan kebangsaan dengan meriah di Sekolah Kebangsaan Pulai, Baling Kedah. Acara ini diadakan bersama-sama warga sekolah dan masyarakat setempat di Baling. Lebih istimewa, sambutan ini turut dihadiri oleh konvoi daripada Kelab Media Prima. Acara dimulakan dengan perarakan masuk jalur gemilang dan seterusnya bendera dinaikkan oleh pasukan beruniform. Diikuti pula dengan nyanyian lagu Negaraku oleh pelajar sekolah. Gimik acara dilakukan dengan penyerahan 9 jalur gemilang kepada ketua komuniti setempat. Setiap bendera ini diletakkan di perkarangan sekolah sebagai simbolik kepada sambutan bulan kebangsaan untuk tahun ini. Kemeriahan acara turut dirasai melalui persembahan sajak dan pantun bertemakan bulan kebangsaan. Akhir sekali, majlis ditutup dengan nyanyian lagu-lagu patriotik oleh pelajar sekolah dengan penuh bersemangat. Walaupun ringkas, tetapi sambutan yang diadakan ini bertujuan menzahirkan rasa cinta kepada negara selepas 65 tahun mencapai kemerdekaan.